Malang tidak berbau. Jenayah dan musibah boleh berlaku di mana-mana sahaja. Kes bunuh, rogol dan samun ditahap membimbangkan dengan jumlah keseluruhan kes jenayah berat di Malaysia meningkat kepada 22,326 pada 2016 berbanding 21,810 kes pada tahun sebelumnya. Selangor mencatat jumlah jenayah tertinggi sejak 10 tahun lalu. Selangor adalah negeri dengan jumlah kes rogol tertinggi, diikuti Johor, Sabah dan Kuala Lumpur. Kes bunuh juga paling banyak dicatat di Selangor, diikuti Johor dan Perak. Indeks terbabit turut mencatatkan kes jenayah membabitkan kecederaan. Selangor mencatatkan jumlah tertinggi kes berkenaan, diikuti Johor dan Perak. Celcom SafeMate. Dengan hanya menekan butang pada peranti SafeMate, pengguna boleh mengaktifkan penggera kecemasan untuk bantuan segera.